Semua dalam dah. Last player standing. Spike planted. One enemy remaining. Oh gila lah mal. Gila lah. Bendel, bendel. Bendel kau kacau. Gila lah. Gantem je. Oh, dua-dua gantem. Gila lah. Sayang nak apa si rekod tak tak. Eh, kau boleh clip bah? Boleh, aku ada clip, kau ada clip. Kau boleh clip kini, aku mau. Damn, Sage, you do everything. Kah, boleh. Sinyanya macam, kau boleh cut bila aku mau eh. Macam dia bila je eh. Clip satu minit yang berlalu. Faham kah? Oh, faham. Kau rekod kah tadi? Si, mungkin aku mau, aku boleh clip. Kau boleh tekan rekod yang satu minit yang berlalu. Betul. Oh. Gila lah grafik card kau. Kau ada jual asaku. Even si rekod kah?